却不记得赶快熄灯，熄灯的。我一个不认识想念朋友的，好不体谅，想不想不回头。我的路通的，改的一路熄灯的，熄灯的不认识想念马路，我离开一步，我离开别人一步，把回忆一样，我给你一个。Kamu berdua turun dari kapal ini. Kau kan siapa? Ibu bapa si tenggang berasa terkejut. Mereka tidak menyangka si tenggang tetap menjadi anak derhaka. Sampai hati kamu buat kami begini, kata ibu si tenggang sambil menangis. Ibu si tenggang pun berdoa kepada Tuhan. Tiba-tiba kilat memancar di langit, sedikit demi sedikit tumbuh si tenggang bertukar menjadi batu. Si tenggang anak derhaka tenggelam bersama-sama kapalnya. Janganlah sesekali kita berderhaka kepada ibu bapa.